Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Abi Hanzalah nak derma. Nak derma kat mana sayang? Derma kat masjid dah. Hanzalah nak dapat pahala. Masya Allah sayang. Umi, boleh tolong ambilkan tabung? InsyaAllah boleh. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Muslimin, muslimat, sidang jamaah yang dirahmati Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Alhamdulillah, sekali lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat bertemu siri tafsir bertema Masjid Darul Ghufran. Kali ini bahagian yang kedua, panduan menghadapi wabak penyakit taun ataupun munasabah coronavirus. Jemaah yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita senantiasa mengamalkan dua doa ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Allahumma la ilaha illa antal mannan badi'us samawati wal ardi dzal jalali wal ikram. Allahumma rabbun nas adhibil ba'as ishfi wa anta syafi. La shifaa illa shifaa'uk. Shifaa'u la yughadiru saqama. Alhamdulillah. Kali ini kita sambung lagi tentang apakah persiapan-persiapan kita dalam menghadapi penyakit taun, coronavirus ataupun apa-apa penyakit yang berjangkit. Jemaah yang dirahmati Allah, penularan pandemik ini telah berlalu hampir 1 tahun setengah, yang mana mengakibatkan keresahan, kemurungan. Berapa banyak orang yang ada hampir putus asa. Namun kita sebagai orang yang beriman, kita yakin bahawa ini adalah qada dan qadar kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita cepat-cepat kembali kepada Allah. Semua apa yang berlaku di atas muka bumi ini ataupun kerosakan sama ada di daratan ataupun di lautan disebabkan usaha tangan-tangan manusia itu sendiri. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Ar-Rum ayat 41, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dal ladzi 'amilu la'allahum yarji'un.
yang bermaksud telah nyatalah kerosakan dalam hidup, sama ada di daratan ataupun di lautan, disebabkan usaha tangan-tangan manusia itu sendiri, supaya Allah merasakan mereka sebahagian daripada akibat perbuatan mereka, agar mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, kembali kepada jalan yang benar, kembali kepada qadar Allah Subhanahu wa taala, dan memasrahkan diri sebagaimana Allah adalah Allahus Samad, Allah adalah Rabbun Nas, Allah adalah Ilahin Nas, dan Allah adalah Malikin Nas. Itulah bagaimana sikap orang mukmin cepat-cepat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya, jemaah yang dirahmati Allah, wa imma apapun bencana yang berlaku, Allah Subhanahu wa taala mengatakan, wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Dan apa-apa pun yang menimpa kamu dari sesuatu bala, bencana, fitnah, maka ia adalah disebabkan perbuatan yang dilakukan oleh tangan-tangan kamu sendiri. Surah Asy-Syura ayat 30 dan 31. Nah, marilah sama-sama kita melakukan. Maknanya dipanggil tracing together, safety, social distancing, dan apa sahaja langkah-langkah yang dapat mencegah secara berjamaah, secara bersatu, atau dipanggil SG together tadi. Dan sabda Nabi SAW, qal fatta'un syahadatu lil mu'min wa rahmatun wa rijsun 'alal kafirin. Penyakit taun itu adalah syahadah bagi umatku kalau sekiranya mereka mati syahid, wa rahmah kepada mereka. Hakikat penyakit taun munasabah coronavirus ini adalah merupakan satu sunnatullah yang berbentuk bala, bencana, fitnah, ujian dan wabak yang telah ditentukan oleh Allah. Tentunya ada beberapa sebab daripada perbuatan hamba-hambanya. Maka dari itu, dengan sebab timbulnya penyakit taun virus corona COVID-19 ini ke atas umat manusia sejagat dan umat Nabi Muhammad SAW, supaya mereka beriman dan kembali insaf dan muhasabah diri dan menjauhkan sifat kesombongan mereka. Maka dari itu kita lihat dengan munasabah kedua-dua surah ini, sama ada surah Ar-Rum ayat 41 dan begitu juga surah Asy-Syu'ara ayat 33, 31, 33 menjadi tema perbincangan kita sudah hampir 2 minggu ini. Maka tidak ada lain sebagaimana nasihat tunjuk ajar Profesor Ismail Lutfi dalam kitabnya Panduan Menghadapi bagaimana panduan menghadapi penyakit taun munasabah corona 19 ini. Maka bolehlah sama-sama kita usaha untuk mendapatkannya. Di antara 10 perkara yang disebut oleh Dr. Ismail Lutfi, yang pertama sekali menjaga kebersihan, tidak dapat dinafikan. Kerana punca segala macam penyakit, virus, mikrobat, penyakit menular, semuanya berpunca daripada kekotoran dan tidak dijaga. Maka Islam mengutamakan kebersihan. Yang kedua, makan minum menurut sunnah. Makan sesuatu yang halal dan thayyibah. Yang ketiga, senantiasa bersenam dan banyakkan minum air secukupnya. Yang keempat, mendedahkan diri di bawah sinaran matahari kita. Menjadi sunnah Nabi SAW. Apabila Nabi SAW setelah melaksanakan solat duha, Nabi akan keluar dari rumah, berjalan di bawah sinaran matahari untuk memberi kekuatan kepada organ-organnya dan sebagainya. Yang kelima, pesanan Dr. Ismail Lutfi, melazimi di rumah, stay at home jika tidak ada keperluan. Jika ada keperluan, keluar rumah dengan memakai pelitup dan mengambil langkah-langkah keselamatan. Yang ketujuh, jamaah sekalian, untuk kita memohon kembali agar Allah angkat segala fitnah wabak ini ialah menjauh maksiat dan dosa. Yang ke-8, menjauhi perhimpunan ramai, social gathering.
wa imma sama ada di restoran-restoran, majlis walimah, ataupun apa sahaja perhimpunan yang ramai lebih daripada 20 orang, hendaklah kita menghindarinya. Melainkan kita menghadiri solat Jumaat yang mana telah dilakukan langkah-langkah keselamatan. Yang kesembilan, muslimin muslimat, pesakit taun tidak berlalu lintas di kawasan orang-orang yang sakit. Maknanya mereka yang dijangkiti ataupun disahkan menjangkit corona COVID-19 ataupun disyaki, maka tidak berlalu lintas di kawasan berligar dengan orang-orang yang sihat. Yang ke-10, jampi ruqyah Al-Quran dan As-Sunnah yang telah kita ambil pada bahagian yang pertama. Yang ke-11, mengamalkan herba-herba sunnah. Yang ke-12, banyak beristighfar dan bertaubat agar Allah Subhanahu Wa Taala mengangkat bala ini daripada kita. Tidak lain tidak bukan sebagai orang yang beriman, kita banyak berzikir dan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Dan yang ke-14, sujud dan bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah yang dimaksudkan dengan kita beristighfar? Tidak. Mana pesakit yang telah dijangkiti tidak berlalu lintas di kawasan ataupun berligar bersama dengan orang-orang yang sihat. Sebagaimana Nabi SAW bersabda, wafir minal majdhum kama tafirru minal asad. Maka larilah kamu dari orang yang berpenyakit kulit yang berjangkit seperti kamu lari daripada singa yang berbahaya. Hadis sahih Imam Al-Bukhari 5707. Yakni apakah yang dimaksudkan? Kesemua itu boleh membawa kepada merebaknya penyakit kepada lebih luas kawasannya ataupun lebih ramai mangsanya. Sebab itu kita dilarang keras seorang pesakit keluar dari daerah membawa penyakitnya, wabaknya, virusnya kepada orang lain walaupun berada di masjid ataupun solat berjamaah ataupun majlis-majlis pengajian atau kuliah-kuliah. Memang ini bersesuaian dengan ajaran Rasulullah SAW sejak 14,000 tahun dahulu. Masih tetap relevan, benar, dan ajaran itu telah diamalkan oleh umat Islam, termasuk khalifah yang kedua Umar ibn Khattab radhiyallahu an sewaktu menghadapi Ta'un Imas pada tahun 18 Hijrah. Apakah yang dimaksudkan dengan Ta'un Imas? Imas ini adalah sebuah bandar di antara Al-Quds dan Ar-Ramlah yang mana ta'un mula berlaku, menular di kampung Imas, kemudian melarat ke seluruh Syam. Dalam kitab Mu'jam Al-Muldan, muka surat 157, hadis muttafaqun alaihi daripada Imam Al-Bukhari daripada nombor 5729 dan Sahih Muslim 2219. Maka ala kulli hal apa pun, sebagai seorang yang beriman, kita tetap berusaha mengambil apa-apa saja langkah-langkah ubat-ubat, vaksin 1, 2, memakai pelitup dan sebagainya. Namun kita tetap bertawakal kepada Allah. Kita tidak bertawakal kepada vaksin, kita tidak bertawakal kepada apa sahaja pakar-pakar kesihatan, tapi kita tetap kembali kepada Allah. Kerana Nabi SAW bersabda dalam hadis Sahih Muslim 4084, qal likulli da'in dawa fa idza usiba ad-dawa'u da' bari'a bi idznillah. Maknanya setiap penyakit itu ada obatnya. Apabila bertembungnya, dijodohkan antara penyakit dengan obat, bari'a pasti akan sembuh dengan syarat bi idznillah. Maka itu Nabi SAW bersabda dalam hadis yang lain, qala ma anzalallahu da illa anzala lahu shifa. Allah tidak menurunkan penyakit melainkan dia juga menurunkan untuknya penawar. Hadis Bukhari kitab At-Tib 5678 dan begitu juga dalam kitab
Zadul Ma'ad oleh Ibn Qayyim Al-Jauzi. Maka tentunya ada hikmah dengan berlakunya penularan corona COVID-19 ini, dan baru-baru ini kita dikejutkan lagi satu, yakni Indian variant dan African variant. Maka dari itu manusia akan berusaha mencari-cari apakah antidot, penawar yang sesuai, dan mulalah pusat-pusat kajian, perubatan dan sebagainya lebih aktif dan membuat berbagai-bagai research hingga datangnya macam-macam tesis, master tesis tentang coronavirus 19 dan begitu juga PhD tesis. Ketahuilah suatu penemuan herba Nabawi ini juga sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Nabi SAW, yang dikatakan Allah tidak menurunkan penyakit melainkan pasti akan menurunkan obatnya. Hadis Imam Bukhari. Jadi pasti kita lihat mesti ada. Pasti ada penawar-penawarnya, herba-herbanya, obat-obatnya, antidotnya dan vaksinnya. Untuk apa? Untuk manusia diberikan belas kasihan dari Allah Subhanahu wa taala agar manusia kembali kepada Allah. Maka dari itu dalam surah Sajadah, demi sesungguhnya kami akan merasakan mereka sedikit dari azab dunia sebelum azab neraka yang lebih besar di akhirat kelak. Surah As-Sajadah ayat 21. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, sebagai orang yang beriman, sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita tetap kembali kepada Al-Quran sebagai penawar spiritual zahir batin. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Isra ayat 82, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Dan kami turunkan dari Al-Quran itu suatu yang menjadi penawar dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Maka syifa, penawar bagi apa-apa penyakit batin dan zahir dan batin. Rahmat, penawar bagi orang-orang yang beriman, khusus berkaitan dengan penyakit jiwa, yang mana kita lihat akhir-akhir apabila berlakunya penularan ini selama 1 tahun 6 bulan, ramai yang mengalami sakit jiwa. Pekerja-pekerja asing ataupun pekerja-pekerja daripada negara luar yang tidak bertemu dengan anak isteri mereka selama 1 tahun 6 bulan mengalami penyakit jiwa, mental illness, heart diseases, kesedihan, kegelisahan. Begitu juga di kalangan masyarakat Islam Singapura juga ada yang sudah mengalami depression, sakit jiwa, tekanan jiwa dan sebagainya akibat daripada kehilangan pekerjaan, kehilangan mata pencarian dan sebagainya. Namun kita sebagai orang yang beriman, kita tetap kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, Rabbun Nas, Ilahin Nas, Malikin Nas, Allahus Samad. Allah lah tempat sekalian makhluk bergantung dan bertumpu kepadanya. Dan ruqyah jampi daripada Al-Quran dan As-Sunnah, sebagaimana hadis-hadis, doa-doa ruqyah yang Nabi ajarkan kepada kita yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbun nas adhibil ba'as ishfi wa anta syafi la shifaa illa shifa'uk ishfi shifa'un la yughadiru saqamak. Wahai Tuhan kami, Tuhan kepada manusia yang selalu menyembuhkan segala macam penyakit-penyakit, sembuhkanlah penyakit ini, hindarkanlah daripada hamba-hambamu, daripada diri kami, ahli keluarga kami, masyarakat kami. Kerana anta syafi, engkaulah penyembuh. Tidak ada yang dapat menyembuhkan melainkan engkau. Sebagai sembuhan yang tidak diulangi lagi dengan penyakit-penyakit lain. Hadis riwayat Imam Bukhari 5741. Hadirin yang dirahmati Allah, kita juga dianjurkan doa-doa perlindungan. Satu lagi doa-doa perlindungan yang Nabi ajarkan kepada kita yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Dengan nama Allah
asma, sifat. Tidak akan ada yang boleh mendatangkan bahaya kepada kami dan ahli keluarga kami dan negara kami. Sama ada kejahatan dari bumi ataupun kejahatan yang menular, bahaya dari langit. Sebagaimana dikatakan, virus ini berligar di udara yang bebas. Walaupun dia sangat kecil dan kerdil, namun dia juga adalah hamba Allah. Virus ini, bakteria ini, microbes ini, mereka ini seperti manusia. Mereka berkeluarga, mereka bermasyarakat, mereka saling hubungi antara satu sama lain dan mereka semakin aktif. Maka dari itu tidak ada yang kita perlu khawatir. Kita cepat kembali kepada Allah, bertawakal dan melindungi diri pada Allah Subhanahu wa taala. Wa huwas samiul alim. Kerana Allah itu Maha mendengar doa-doa kita dan Maha mengetahui yang fitnah yang sedang kita hadapi sekarang ini. Yang ke-13, banyak berzikir dan berdoa. Yang ke-14, sujud dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi di antara doa yang Nabi sering ajarkan kepada kita, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal baras wal junun wal judham wa min sayyi'il asqam. Ya Allah, ya Tuhan kami, aku memohon perlindunganmu ya Allah daripada penyakit sopak, gila, kusta dan penyakit-penyakit buruk yang menular, yang berjangkit. Hadis riwayat Abu Dawud 1554. Menurut Profesor Ismail Lutfi, hendaklah kita selalu jampi ruqyah diri kita sendiri. Dan begitu juga pesakit-pesakit di kalangan anak isteri kita, sahabat andai dan sebagainya. Kita didik mereka supaya sentiasa mengamalkan ruqyah ma'thurat daripada hadis Nabi SAW. Dan amalan-amalan perlindungan di antaranya yang boleh kita amalkan yang sangat mujarab adalah ruqyah dengan surah Al-Fatihah, kerana surah Al-Fatihah ini juga dinamakan suratul syifa, surah penawar. Kita minta perlindungan Allah dengan surah Al-Ikhlas. Kita berlindung diri dengan Rabbun Nas, Al-Falaq, dan begitu juga Malikin Nas. Dan kita juga mengamalkan senantiasa berwuduk lebih daripada 5 kali, bukan hanya hendak solat sahaja. Ketika hendak makan minum kita berwuduk. Ketika kita nak keluar dari rumah kita berwuduk. Ketika kita nak keluar di tengah-tengah masyarakat kita sentiasa berwuduk. Kerana wuduk ini adalah sanitizer yang sangat mujarab dan senjata umat Islam. Begitu juga kita amalkan surah Al-Fatihah dan 10 ayat surah Al-Baqarah. Yakni 5 ayat pertama daripada Alif Lam Mim. Kemudian ayat 255, 256, 257 ayat Kursi. Dan akhir surah Baqarah, Amanar Rasul. Dan amalkan doa-doa zikir perlindungan seterusnya. InsyaAllah kita akan dapat perlindungan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Seterusnya muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Yang ke-10, hendaklah kita sentiasa untuk minta penuh insaf, muhasabah diri agar Allah angkat wabak penyakit dan musibah ini. Kita beristighfar dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala kerana ia merupakan amalan asasi lagi amat penting bagi setiap umat Islam, kerana istighfar dan taubat adalah sangat berfaedah kepada umat Islam, terutama dalam menolak bala dan bencana. Tapi sayangnya dan malangnya umat Islam, ada sebahagian di antara mereka dalam ketika musim penularan pandemik coronavirus 19 ini, mereka masih berpesta. Mereka masih berkonsert, gegar vaganza dan sebagainya. Seolah-olah mereka tidak insaf dan kembali kepada Allah. Subhanallah. Siapakah yang beriman dan beramal dengan jaminan Al-Aziz, Al-Hakim, yang maha gagah, yang maha bijaksana, yang tidak pernah menyalahi janjinya sama sekali. Innaka la tukhliful mi'ad. Engkau tidak pernah memungkiri janjimu. Muslimin muslimat sidang jamaah yang dirahmati Allah.
Seterusnya kita mengamalkan yang ke-11, banyak berzikir dan berdoa. Memang telah hampir sepakat sekalian ahli ilmu bahawa tidak ada usaha untuk menolak bala dan wabak yang lebih berkesan dengan memperbanyakkan zikir kepada Allah dan doa-doa perlindungan setelah kita mengambil langkah-langkah berjaga-jaga dan perlindungan dengan memakai pelitup, dengan sanitizer, dengan melakukan vaksin 1, 2 dan 3 dan sebagainya. Namun kita tetap kembali bertawakal kepada Allah, berzikir dan berdoa dengan azkar an-nabawiyah pagi, petang, siang, malam. Dan seterusnya muslimin muslimat. Apakah yang dimaksudkan dengan banyak berzikir dan berdoa? Sabda Nabi SAW, qal la yaruddul qada illa du'a. Tidak dapat menolak akan qadar Allah Subhanahu wa taala kecuali dengan doa. Hadis Tirmizi 2139. Jadi walaupun kita telah melakukan langkah-langkah berhati-hati dan begitu juga safety social distancing, kita tetap berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak bertawakal kepada ubat-ubat, vaksin dan sebagainya. Ada juga pernah berlaku mereka yang sudah mendapat suntikan vaksin 1, 2, memakai pelitup, memakai sanitizer dan sebagainya, tapi dia diuji oleh Allah Subhanahu wa taala masih terkena dengan penularan COVID virus 19 ini. Jadi oleh kerana itu doa adalah sangat besar manfaatnya. Maka kita sangat-sangat digalakkan supaya setelah kita mengambil langkah-langkah keselamatan, banyak berdoa kepada Allah dan selalu berdoa dengan doa mustajab, terutama doa selamat, doa afiat dan doa-doa syifa dan doa-doa perlindungan, sambil kita banyak bersedekah. Ini tak lama lagi kita nak masuk kepada bulan Zulhijjah yang menyeru kita agar kita berkorban. Mudah-mudahan insya-Allah kita menggalakkan ahli keluarga kita, masyarakat kita dengan banyak berkorban ini. Mudah-mudahan Allah mengangkat bala, wabak, musibah ini daripada kita. Amin ya rabbal alamin. Begitu juga kita mengamalkan doa-doa syifa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahir syafi. Bismillahil kafi. Bismillahil mu'afi. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Dengan nama-nama Allah yang maha sempurna dan baik-baik, tidak ada boleh memudaratkan kita oleh sesuatu wabak, penyakit, virus, apa-apa yang di bumi dan apa-apa yang di langit. Wa huwas samiul alim, kita yakin Allah maha mendengar lagi maha mengetahui. Seterusnya dalam masa yang sama kita mengamalkan rawatan dengan herba-herba ruqyah sunnah agar kita mempunyai immune system, daya tahan yang kuat. Ini sangat-sangat digalakkan oleh para pakar-pakar kesihatan dan doktor agar kita sentiasa menguatkan immune system kita, seperti banyak minum air putih, banyak mengamalkan makan buah-buahan dan sayur-sayuran, vitamin C dan sebagainya agar kita mempunyai immune system yang kuat. Di antaranya kita sangat-sangat digalakkan untuk makan minyak zaitun yang organik tadi. Dan kita mengamalkan minyak miskul abyad, kasturi putih sebagai perlindungan. Yang ketiga, begitu juga daun sidir ataupun bidara Arab, bidara laut dan sebagainya. Kita amalkan sebagai perlindungan, mandi dan sebagainya, agar dia menguatkan segala organ-organ kita dan kita mempunyai immune system yang kuat. Begitu juga mengapa kaum wanita ketika haid, apabila mereka bersih daripada haid, mereka ni suruh mandi dengan air daun sidr. Begitu juga memandikan mayat dengan air daun sidr. Begitu juga mereka yang baru masuk Islam, disunnahkan agar mereka mandi dengan air daun sidr agar membuang segala macam penyakit, i'tiqad yang buruk. Yang keempat, amalkan habbatus sauda, sama ada yang serbuk ataupun minyak, dengan syarat
melakukan mengikut aturan prescription yang betul. Yang kelima, amalkanlah kurma ajwa Madinah aliyah. Yang keenam, amalkanlah daun raihan ataupun kemangi. Setiap herba-herba yang manis dikatakan raihan, sweet scented plant, mengikut Dr. Jamil Al-Qudsi. Tidak kurang juga yang ketujuh, amalkan madu asli campur dengan air suam, kita minum pagi dan petang. Lebih baik lagi kalau sekiranya kita potong 2-3 potongan lemon dan dicampur dengan air suam, campur dengan madu. Begitu juga tidak kurangnya kuat air zam-zam yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang dicipta oleh Allah, obat segala macam penyakit, yang dikatakan, yang disabdakan oleh Nabi SAW, ma'u zamzam lima syuribalah. Air zam-zam ini berdasarkan kepada niat yang kita mengamalkannya ataupun kita niatkannya. Mengapa kita perlu rawatan dengan herba-herba ruqyah sunnah ini? Sebagaimana menurut Ibn Qayyim Al-Jauzi, kadang-kadang juga kita perlu mengamalkan obat-ubat yang berada di kearifan lokal, yang berada di sekitaran kita daripada herba-herba dan sebagainya. Namun minyak zaitun sudah dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sejak 1500 tahun dahulu dengan sabdanya kulli zaita waddahinu bih. Maka makanlah minyak zaitun dan gunakanlah sebagai minyak rambut dan untuk sebagai sapu pada badan kamu. Seterusnya, miskul abyad ataupun minyak kasturi putih dikatakan oleh hadis Imam Bukhari dan Muslim, Abu Sa'id Al-Khudri bersabda, minyak wangi yang paling harum adalah kasturi. Kasturi adalah minyak wangi syurga menurut Ibn Qayyim Al-Jauzi. Mengapa tuan-tuan? Minyak kasturi ini apabila kita sapu pada badan kita, ia memberi kita ketenteraman jiwa. Lebih-lebih lagi orang yang mengalami kerundungan, orang yang mengalami Alzheimer, demensia, ataupun keresahan dan sebagainya, untuk memberikan mereka ketenteraman jiwa, maka digalakkan supaya sapu badan mereka dengan miskul abyad ataupun kasturi putih. Dan begitu juga dikatakan bahawa syaitan tidak senang dengan wangian kasturi putih, lebih-lebih lagi yang hitam, kasturi hitam. Ini sangat kuat untuk memberikan mereka yang ada gangguan daripada makhluk-makhluk halus. Kasturi putih juga menguatkan semua organ-organ tubuh badan kita jika disapu pada tubuh badan kita. Dan yang ketiga adalah habbatus sauda yang Nabi galakkan kepada kita. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaikum bihazi habbatis sauda fa inna fiha shifaa'un min kulli da'in illa sam. Yang bermaksud, hendaklah kamu mengamalkan habbatus sauda kerana ia adalah obat bagi segala penyakit kecuali sam ataupun maut ataupun pikun. Hadis Imam At-Tirmizi 1964. Maka namun kita kena berhati-hati dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, bukan berarti ia adalah penawar bagi segala penyakit. Namun kata Ibnu Hajar Al-Asqalani, fa inna fiha shifaa'un min kulli da', maknanya ia adalah penawar bagi sebahagian penyakit. Kerana tak semua orang yang serasi, mengikut pengalaman saya selama 20 tahun mengamalkan sebagai pengamal, practicing herba-herba sunnah ini, tidak semua. Kalau ada 10 orang, mungkin 7 orang sesuai serasi dengan habbatus sauda. Begitu juga madu asli, kalau ada 10 orang, mungkin 7-8 orang serasi. Ada 1-2 orang dia tidak serasi. Jadi bukan semuanya. Maka dari itu seterusnya yang keempat, raihan, wal habbu dzul asfi wal raihan. Dan biji-bijian yang mempunyai daun hijau dan pohon wangi, herbs. Ibnu Abbas mengatakan setiap biji-bijian seperti barley, gandum dan raihan adalah herba-herba wangi, seperti daun basil, lavender, rosemary, thyme, sage, daun bidara, daun seledri dan sebagainya. Jadi dalam keadaan penularan COVID-19 ini,
ataupun apa-apa saja virus yang berkeliaran dalam udara lepas ataupun airborne, kita perlu menguatkan immune system kita dengan herba-herba sunnah ini. Dan dikatakan Quranic food sama ada daun basil ataupun myrtle ataupun daun selasih, lavender, rosemary, thyme, sage, daun bidara dan seledri. Jadi mudah-mudahan kita dapat mengamalkan doa-doa tadi dan begitu juga zikir-zikir yang digalakkan. Maka marilah kita kembali kepada secara ringkas 10 doktor syifa terbaik. Marilah sama-sama kita cuba mengingatinya. Yang pertama tidak lain tidak bukan tilawatul Quran. Yang kedua banyak minum air mineral, alkaline. Bagi orang yang berat badannya 60 kg sekurang-kurangnya satu hari 1.8. Bagi orang yang bawah daripada itu 1.5. Yang ketiga amalkanlah minum madu asli bercampur dengan sedikit air suam. Yang keempat, hadirin hadirat ataupun muslimin muslimat, kita perlu mendapat rehat yang cukup. Yang kelima, berjalan kaki setiap hari hirup udara yang segar. Yang keenam, berjemur di bawah sinaran matahari. Dan obat yang paling mujarab yang ketujuh adalah puasa-puasa sunnah. Dalam ketika kita banyak menetap di rumah, tidak keluar dari rumah, bukan makna kita itu bukan bererti pesta makan. Pagi, petang makan, siang makan, malam makan. Macam-macam grab food kita makan, kita order. Namun demikian itu boleh mengakibatkan apabila makanan yang tidak seimbang berbagai-bagai macam penyakit. Hadirin yang dirahmati Allah, jamaah sekalian, amalkanlah makanan yang seimbang. Balance food. Apakah yang dimaksudkan dengan balance food? Sebenarnya sejak dahulu lagi kita dah amalkan mengikut sunnah. Kalau kita makan sate, daging yang dibakar, dia mengandungi protein yang sangat tinggi. Macam mana nak mengimbangkan? Kita makan timun dahulu. Kita makan bawang mentah dahulu. Barulah setelah sayur-sayuran ini, kita makan sate yang sungguh lazat. Yang ke-9, amalkan habbatus sauda. Yang ke-10, makanlah minyak zaitun dan sapukanlah pada badan kamu. Syaratnya bukan semua minyak zaitun untuk dimakan, diminum. Tapi kita cari yang organik, extra virgin olive oil. Mudah-mudahan ia menjadi penawar yang mujarab bagi kita, ahli keluarga kita, masyarakat kita dan seterusnya. Kita sentiasa mengamalkan doa-doa sunnah. Marilah sama-sama muslimin, muslimat, kita sama-sama membacanya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzu bika minal baras wal junun wal judham wa min sayyi'il asqam. Allahumma rafa' waba'a kuruna virus anna wa buyutina wa 'anil ibad wal bilad. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon perlindungan-Mu ya Allah dari penyakit sopak, gila, kusta dan penyakit-penyakit yang buruk dan menular. Hadis riwayat Abu Dawud. Angkatlah warfa' anna kuruna wa buyutina. Angkatlah wabak coronavirus ini ataupun apa-apa virus-virus yang menular di udara yang lepas daripada kami, rumah-rumah kami, masyarakat kami, daripada hamba-hamba-Mu dan begitu juga negeri tercinta ini. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wassalamu alaikum warahmatullahi